Ya Allah. I kinda like you. Okay, hi semua. Welcome back to my channel. Okay, so today kita nak buat apa? Kita akan buat challenge. Jadeng! Okay, so ni Beanboozled. I've tried this. Okay, if I try this again, it will be my third time of trying this Beanboozled. My second. Cuba kita sikit. First time, dia try masa dia umur kecil-kecil. Umur apa? 8 tahun. Dia try first time tau. First time, masa tu kita baru beli. Benda ni waktu tu agak famous juga. Lepas tu dia baru makan nasi tau. Kangkung. Dia makan kangkung. Dia makan berselera. Banyak gila kangkung dia makan. Lepas tu waktu malam kita orang decide nak main benda ni. Lepas tu dia dapat apa? Baby wipes atau coconut. Baby wipes ataupun coconut. Tapi malam ni dapat baby wipes. Lepas tu dia muntah kangkung yang dia makan hari tu. Sejambak kangkung kat atas semen. Dia muntah balik tau. So itulah cerita dia. So kita nak try kat sini ada apa? Ada apa? Ada sling bug. Sting bug. Kecil tulisan dia. Dia ada sting bug, toasted marshmallow, dirty dishwasher, birthday cake, rotten egg, buttered popcorn, dead fish, strawberry, banyak ah. So kita akan try satu-satu. Ayam plastik. Macam nak buka ni? Oh. Dah haraplah tak dapat yang sedap kan. Ucu makan ni Ucu? No. Last time lah. Itu korang punya plastik lah. Sampai start dulu. Oh masalah. Sebab Isha yang makan ni hari tu. Ucu suka aiskrim ni. Sampai nak start dulu. No, Ucu tak Okay. boleh. Ucu salah potong. Bodohnya. So sekarang aku tak nampak dalam belakang ni ada perasa apa. Kita sambung. Okay. So kita nak try sting bug dengan toasted marshmallow first. Tapi macam susah cari lah. Alah, ambil siapa yang Bapak lah bau dia. Oh my god. Macam food waste. Macam food waste ke sekolah. Kita ambil yang buff Tantai yang dengan yang peach. sedap tu pun dia suka rasa. Buff dengan peach. Ini dengan chartreuse. Nah, jangan makan dulu. Katalah ke? Pegang dulu. Lepas tu, Ucu tengok wait. Tengok bau. Oh, tak boleh bau. Tak boleh bau. Lepas tu, Tak bau. birthday cake dengan dirty dishwasher. Dia choose ni yang tadi. Alah, nak bau? Ayam suka weird. Okay, I take this one. Apa? Aku punya dengan DJP sama. Isha dengan Imes sama. Okay, so kita tahu sama ada dapat siapa dapat buff dengan dishwasher. Kau dah speech taste. Alright. Sikit bang. Takutlah. Okay, one. Takutlah bau dia. Okay, one. Macam ayam. Oh my god. Okay, one. Bau dia dah two. kuat. Masuk gigit terus, jangan tak ada skill setengah. Ah, Dah masuk dah? Okay, sedap. Tok. Bar. Tinggi dishwasher. Oh. I got the dishwasher. Ada bar. Rasa Emi dapat that fish lah. Emi dapat that fish lah. Rasa Emi dapat that fish lah. I need water, man. I think I got that fish instead of bar. Macam yang apa? Dishwasher. Habis tu dia ni nak buat apa? Dishwasher tu. Hati ni kata dia tak. I think I got that fish sebab bar dengan that fish sama. Bau dia. Even the dishwasher also like, oh my god. Kenapa busuk sangat ke je? Dia rasa mulut. My first bite tu dah macam I need to wash my mouth. Dah Isha macam Isha ingat Isha dapat peach tau. Tiba-tiba bau busuk gila. So macam You're gonna have to brush your teeth. apalah wujud orang bau apa kan kalau bila gigit tu dah busuk kena stop macam jangan bau. Lepas tu macam macam tu. Mak jatuh. Dia mana?
nak muntah. We both got the buff. I got Ya, this semua dapat. fish. Semua dapat yang tak banyak. Oh, sama colour. Tadi Ucu muntah kan? Ucu muntah dalam plastik kan? Lepas tu Ucu dah muntah kali kedua. Lepas tu korang nak muntah dalam tu kan? Lepas tu Ucu nak muntah lagi dalam plastik tu. Lepas tu Ucu nak muntah bukan sebab yang dishwasher tu bau-bau dalam plastik. Sebab dalam ni guys, banyak gila diorang punya candy yang dah orang muntah tadi tu. Second round. Oh my god, I'm Tadi sure kita semua it's a dapat good yang idea. tak sedap. Mesti rasa macam nak muntah. Tak ada flavor lain ke? Okay, next is, oh my god jatuh. Next is buff and peach. Muntah ataupun peach I want toothpaste. Nah, Tak ada kan? Tak ada nama. it's either buff or Buff. ya Allah. Bau kan? You should dapat lah barf ni tadi, Ucu. Ya You ke? dah rasa dah. Tak, yang tu lain. Kita Lain dapat lah. lain. Tak, tadi should dapat barf. Itu dead fish. Tak, abang dapat lain, kita Tak, dapat. tu Ucu dead dapat fish lain. atau ni. Sebab colour dia lain, sama. Apa? You tahu lah, Then I abang. change. Okay, Also. buttered popcorn or rotten egg. Kita pun sama dia, buttered popcorn or rotten egg. Maksudnya apa tu? Okay, buttered popcorn or rotten egg. Semua kita orang sama. Rotten egg. Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang muntah keluar ni? Siapa tu? Kita orang sakit. Daniel lah, kita orang warna lain. Jadi dia tak muntah lah. Ucu. Kita orang warna lain. Ucu colour tu. Nampak air. 1, 2, 3. Butter popcorn. Ya, butter popcorn. Dia takut. Satu. Tapi butter popcorn tak sedap. Dia tengok tu pun nak muntah. Butter popcorn guys. Tak sedap pun. Butter popcorn. Yeah. Butter popcorn. Boleh lah rasa dia. Basah. Telur busuk guys, telur busuk. Apa rasa dia? Telur busuk lah. Macam buntut kan? Busuk gila. Butter popcorn dia. Macam rasa caramel. Jangan. Sedap lah. Boleh lah. Tapi duduk dalam syong. Tangan syong. Betul je. Rasha dapat sekali. Tadi This dapat one make muntah lah. everything hilang. So I'm gonna keep it in case. Guys. Listen guys. Okay. Not sponsored. Nak cakap pun dah geli lah. Okay, Yeah, next is juicy pear or burger. Burger ni tak hidung. Nak, Iming, Aisyah. Nak pilih lah, nak pilih. I have a bad feeling. Lepas tu kita orang punya, aku dengan I dia think punya dua-dua jahat kot. stinky socks dengan tutti frutti. Apa ni apa? Stinky socks dengan tutti frutti. Busuk kan. Ini lain tak? Stinky socks busuk tau. Ni ke? Yang ambil baby diaper. Ni dah lah. Ni ikut. Ni. Ni tutti frutti cu. Ni lah, Ucu. Dia ni tukar. Hah? Kenapa? Ni dengan ni. Dia dah yakin dia betul sedap. Dia tak nak tukar. Ambil lah yang empat. Kita orang ada 4 orang, ambil lah sama. Nak ambil yang sama. Okay. sama. So kita tukar. Semua orang ambil stinky socks atau tutti frutti. Kalau ni cakap yang ni. Yakin je kamu. Tak, saya rasa dia dapat apa? Stinky socks. Okay. Dah je lah. Aku tak sanggup dah buat benda ni dah. 1, 2, 3. Masak. Putih. Woo! Tapi saya tak suka tutti frutti, tak sedap. It's stinky socks but I can hold it. Yo, biasa makan stinky socks tu. Tutti frutti lah, tak sedap. Dia rasa macam chewing gum ke tak? Nak. Masih okey ah. Oh, finally. Lupa. Ucu 1. Tak apa, Ucu belanja McDonald's kan. Kita ambil yang warna putih pula Sebab yang putih ni ada 4. Yang putih ni spoil milk or coconut. Oh my god. Mana ya? Tak nak lah, Syarah macam dapat spoil milk ni. Takut lah. Last time dia pilih dia kena baby white sauce tak?
Tak, disappointment ataupun coconut. Meg. Bismillahirrahmanirrahim. Saya rasa Ucu dapat coconut ini. Tak apa, lepas ni bila aku ulam. Ni kau putih ke? Ha, ambil lah tu. Aku. Ambil lah. Ha. Asal 5? Ha. Tak, so ada orang main letak je. Randomly orang letak. Tengok lah, kira satu. Round 3 ya. Round 3 4. 4, round 4. Dah Kita buat sampai 5 je asyik. round 3 lah. Allah. Round 3 Saya dapat satu. Dah, vomit. jom cepat. Cepat. Okay. Ni round keempat. Spoiled ataupun coconut. 1, 2, 3. Overreacting, guys. I don't even know what is this. Is it even spoiled milk? It's like so busuk. Macam jagung dah rosak. Aisyah dapat ke? Aisyah dah makan? Dapat. Korang ni over. Astaghfirullahalazim. Sebab Isha selalu makan susu basi. Korang overreacting. No, it was terrible. Gigit lah sikit. Syah gigit sikit. Lepas tu suara Mana dia boleh gigit sikit ke? Boleh. gigit sikit nanti dia punya bau explode dalam mulut. Nah. I spit Ini apa? inside there. Oh my god, it looks so scary. Scary lah sangat. Ni puff ke apa? Sama ke? Tak sama Dead fish. Tak berani lah. Nak kena makan semua ke? Nampak tak? This is Oh, our jatuh. last round. Tak nampak. Okay, whatever. No, I think That's the worst one. Isha nak try semua boleh? I recommend everybody to After this, we have special edition. Isha akan try semua perasa kat sini. Dia akan habiskan semua. Tapi gigit je lah, tak adalah makan. Dia gigit dah try. Okay. Okay, next apa tu? Ni apa? Semua orang lah Isha makan tak best. Isha tak ada reaction. Hey. Buff ke? I think this is buff or peach. Okay. Isha dah makan buff tadi. Amy pun dah makan buff Ni or apa? dead fish atau ni ke? Try yang kuning ni. Kuning ni belum lagi. Ada 4 ke? Ada 4. Kuning ni rotten egg tadi tu. Oh, ya ke? I'm gonna Try. throw Yang this. ni tak try lagi. Ni tak jadi try. Yang tu. Ni apa? Dead fish kot. Tadi korang try buff lah, bukan dead fish. Isha try. Tapi abang dapat that fish tu. Okay, bagi abang. Dead fish or strawberry? Smells good. Smells not good. 1, 2, 3. Breakfast. Peach. That fish. Dia macam lambat sikit kan? Dia peach tapi tak sedap. Ha. Dia macam confused. Macam dead fish ke peach? Dead fish ke peach? Tapi peach tak sedap. That fish dia kat Macam ujung fake. dia abang rasa macam So fake right? dia dapat that fish. Oh my god. Okay, I still need to gargle this bit. Ucu ada kawan kan? Kawan waktu tu Ucu kat London kan? Kawan Ucu tu kita orang try cuba, kita orang tak tahan. Semua kita orang macam buru-buru masuk toilet, semua nak muntah kan. Lepas tu esoknya Ucu bagi kat kawan Korea, Ucu try. Lepas tu dia makan semua, muntah macam lilat je. That's okay. Dia makan? Dia makan semua. Dia kuat gila. She's strong. Daisy, you are strong. Daisy? Kawan Korea Toy Ucu. Story. Okay. Jom try, siapa nak try canned dog food or chocolate I give up. Dia nak try. I give up. Dia nak try. I cannot. Bismillahirrahmanirrahim. The peach is okay tapi rasa pelik. I got kucing. Food. Sedap. Sehat. Selalunya kan kalau macam tu mesti berbau orang kat sebelah. Ada apa? Asyik dia like pudding lah. Ya. Ha. Bagus. Oh my god. Isha mana wujud. Apa bau? Ih. Oh my god. That's kahak. I don't smell it. I suka dah. Tipu lah Ucu. I dah suka dah. Betul. Nak. I can't smell it. Ini kan tak nak try kita. I'm down. Feeling like vomiting. Pelik lah Shan.
This is going. Oh, your mouth. Oh. I can smell it. You. Pergi gargle. Oh, bau. Diam. Diam. Bau. Makan je sampai cakap. Pergi gargle dulu. Tengok Isha sebab bau dia kuat gila guys. Kau tak makan pun boleh bau kat sini. Isha tak rasa nak berhenti ke? Mas nak muntah tau tak? Ya Allah. Isha, are you okay? It's like you don't have a tongue. Ya. Oh, tu sedap. Dia ambil balik pilih masa tu. Kak Aisyah mesti rasa semua mesti tak sedap sebab Kak Aisyah ada campur-campur dia semuanya tak sedap. Dia sedap tak sedap. Dia macam tadi peach ngambak, rasa dia sama. Tuding pun Peach tu ada rasa sikit tapi sama juga. That fish. Semua tengok Isha, tengok Isha. That fish. Macam daging Isha. Daging face. bau macam ini. Tak seni ke? Drip eh? Tak. Tak ada Semua tak sedap. 1 hour later. So Isha nak buat challenge dia makan semua sekaligus. Oh my god. Atok semua? Busuk ke lah. Yo. Gagak. Gagak tu. Oh my god. Oh my god. Busuk gila. Oh my god. Mampus tu sudah ada beli. Yo, bau dia. Busuk gila doh bau dia. I nak. Terbawa, tutup. Buang. Ni masuk dalam sampah ni. Ibu tak tahu. Tu sampah apa Ibu ni? tak berani nak ikat. Buang lah. Kuat sangat. Ya Allah. Apa dah macam saya? Bau dia busuk. Ya Allah. Bukan. Mana this trend. Pergi tandas Listerine. Oi, bau lah kat sini. Dah busuk. Busuk kat sini. Apa nak kau jual dekat? Aku smell bau tu so smelly. Buruk dia, bau muntah tau. Ucu gagal. Listerine cu.